ruas jalan BTLM Tompira arah normal. Siap. Ya. Nol koma satu. Nol koma dua. Bisa satu plat. Nol koma tiga. Nol koma empat. Nol koma lima. Nol koma enam. Nol koma tujuh. Nol koma delapan. Nol koma sembilan. Satu kilo. Satu koma satu. Satu koma dua. Satu koma tiga. Satu koma empat. Satu koma lima. Satu koma enam. Satu koma tujuh. Satu koma delapan. Satu koma sembilan. Dua kilo. Dua koma satu. Dua koma dua. Dua koma tiga. Dua koma empat. Dua koma lima. Dua koma enam. Dua koma tujuh. Dua koma delapan. Dua koma sembilan. Tiga kilo. Tiga koma satu. Tiga koma dua. Tiga koma tiga.
3,4. 3,5. 3,6. 3,7. 3,8. 3,9. 4 kilo. 4,1. 4,2. 4,3. 4,4. 4,5. 4,6. 4,7. 4,8. 4,9. 5 kilo. B3 jembatan. 5,1. 5,2. 5,3. 5,4. 5,5. 5,6. 5,7. 5,8. 5,9. 6 kilo. 6,1. 6,2. 6,3. 6,4. 6,5. 6,6. 6,7. B4 tu bang, usia 6,8. 6,8. 6,9. 7 kilo.
7,1. Tujuh koma lima. 7,6. 7,7. 7,8. 7,9. 8 kilo. 8,1. 8,2. 8,3. Jembatan B5. 8,4 jembatan B6. 8,5 8,6 8,7 8,8 8,9 jembatan B7. 9 kilo. 9,1. 9,2. 9,3. 9,4. 9,5. 9,6. 9,7. 9,8. 9,9. 10 kilo. 10,1. Halo, ya Pak. 10,2, ya Pak. Iya, Pak, ya Pak. 10,3. Ros mana Pak? 10,4. Bungku batas dia. 10,5. Oh, belum Pak. Besok Pak, saya ulang. 10,6. Halo. 10,7. 10,8. Oh iya.
10,9. Sebelas kilo. Sebelas koma satu. Sebelas koma dua. Sebelas koma tiga. Sebelas koma empat. Sebelas koma lima. Sebelas koma enam. Sebelas koma tujuh. Sebelas koma lapan. Sebelas koma sembilan. Dua belas kilo. Dua belas koma satu. Dua belas koma dua. B8, kita kejut. Dua belas koma tiga. Jembatan B9. Dua belas koma empat. Dua belas koma lima. Dua belas koma enam. Dua belas koma tujuh. Dua belas koma lapan. Dua belas koma sembilan. Tiga belas kilo. Tiga belas koma satu. Tiga belas koma dua. Tiga belas koma tiga. Tiga belas koma empat. Tiga belas koma lima. Tiga belas koma enam. Tiga belas koma tujuh. Tiga belas koma delapan. B10 lubang. Setelah 39. 13,9. 14 kilo sama 14,0. 14,1. 14,2. 14,3. 14,4. 14,5. B11 plat. Lubang. B12. 14,6.
14,7. Empat belas koma satu. 15,2. 15,3. 15,4. 15,5. 15,6. 15,7. 15,8. 15,9. 16 kilo. 16,1. 16,2. 16,3. 16,4. 16,5. 16,6. 16,7. 16,8. 16,9. 17 kilo. 17,1. 17,2. 17,3. 17,4. 17,5. 17,6. 17,7. Lubang dari 13 setelah 17,8. 17,8. 17,9. 18 kilo. 18,1. 18,2. 18,3. 18,4.
18,5. Oke, siap-siap akhir ruas. Ya.